akibat Covid-19 dan lain-lain kelemahan. Akhirnya menteri dan kerajaan di bawah PMX berjaya meredakan masalah ayam dan telur melalui intervensi jangka pendek dengan mengimport telur dari luar dan perancangan jangka panjang yang dimulakan dengan termasuk libat urus dengan penternak, pengedar dan pengguna. Kerjasama semua pihak termasuk pengedar dan pengguna kerjasama semua pihak termasuk pegawai-pegawai kerajaan dapat menjayakan perancangan pihak kementerian untuk memelihara kepentingan rakyat. Artinya kita tidak bekerja saja silo, semua pihak berganding bau termasuk pegawai-pegawai kerajaan. Satu langkah intervensi bijak dilakukan oleh Perdana Menteri ke-10 bersama menteri-menteri ialah mereka berjaya mendapatkan persetujuan bernas untuk memberikan bantuan khas 60 juta ringgit kepada pesawat untuk memberikan bantuan khas 60 juta kepada pesawat selain perkongsian 30% dari keuntungan bersih bernas 240 ribu pesawat mendapat laba dan manfaat dari tindakan ini Pihak kementerian juga berjaya memperkasa industri aquaculture memperluas penternakan lembu fitlot penanaman jagung bijian mempertingkatkan pelibatan belia dan pertanian serta memperkasa institusi latihan pertanian sementara itu pihak kementerian juga meluluskan subsidi kepada seramai 18800 penternak ayam daging dan ayam telur untuk atasi kenaikan kos pengeluaran seterusnya Mestabilkan harga ayam dan telur dengan berbelanja 1.69 bilion. Berbagai pendekatan digunakan untuk menyelesaikan krisis padi dan beras yang hilang di pasaran. Ianya tidak perlu saya huraikan satu persatu. Semua kementerian kita bincang bersama menjalankan tugas masing-masing dengan keupayaan dan kegigihan yang ada selama setahun yang lalu mungkin saya perlu sebutkan akan Grand Agropreneur Muda berjumlah 20 ribu yang saya berikan kepada 466 peserta berumur 8, 18 hingga 40 tahun. Kalau setiap kementerian ada kejayaan masing-masing, termasuklah di sini Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Pengangkutan yang bila datang hari raya, Datang Christmas, datang di Bali, datang tahun baru Cina, orang semakin sayang kepada Menteri Pengangkutan. Parti Amanah Negara sudah berusia 8 tahun pada 16 September yang lalu. Walaupun muda diukur dengan usia parti-parti lain di tanah air, Amanah telah melalui dua pusingan pilihan raya umum, pilihan ke-14 dan pilihan ke-15 Dinilai di segi perolehan kursi di Parlimen, amanah mendapat 11 kursi, pilihan 14, dengan diberi kepercayaan memimpin 4 kementerian. Pada pilihan 15 yang lalu, amanah mendapat 8 kursi Parlimen dan mendapat 2 posisi Menteri Penuh. Saya ulang sebut di sini, nak menubuhkan parti senang. Nak mempertahankan keberadaan parti memang sukar tokoh-tokoh yang besar menubuh pati negara tak dapat berlangsung panjang umurnya. Lebih hebat lagi segala tokoh yang berada dalam UMNO berpindah.